good night. Oxford 85, Delta 547, 2325, Asian Express. Have a good night. 606515. 1-5. Tuan Haji. Tuan Haji. Melayu gila. Kan? Kristal kan? Terminal. We are now kadang boring. KLIA terminal at 2300 local time. Oh. Yeah, parking macam parking bapak dia. Jalan dulu, saya cari ni. Whiskey 5 Bravo. Pergi mati lah.